Formula bagi bab elektromagnet. Okey. Kita lihat di sini hanya ada dua sahaja formula dalam senarai iaitu formula ini hanya untuk subtopik yang ketiga iaitu 4.3 transformer. Jadi, kenapa hanya ada dua formula saja? Right. Kalau kita ulang kaji balik bab elektromagnet, yang pertama kita belajar magnetic force on current carrying conductor, daya magnet bagi konduktor yang membawa arus dalam medan magnet. So di sini kita tak ada sebarang formula So kita perlu ingat Fleming left hand rule Tangan kiri Fleming Tapi cikgu dah ajar dalam kelas sebelum ni Macam mana cara untuk menentukan Arah pergerakan konduktor ni, wayar ni Tanpa korang perlu menggunakan tangan kiri Fleming Okay, so itu ulang kaji balik. Maksud popular bagi subtopik pertama, ini maksud popular bagi subtopik pertama, catapult field, resultant magnetic field produced by interaction between magnetic field yang pertama daripada magnetic field from current carrying conductor. Okay, ini dia punya magnetic field sama ada clockwise, arah jam atau anti-clockwise bergantung kepada arah arus itu mengalir sama ada keluar ataupun masuk. Ini part paling penting dalam subtopik satu sebab tu dia tak ada formula. Okay, dan kita gabungkan dengan magnetic field from permanent magnet. Dipanggil catapult field ataupun bahasa Melayunya dipanggil medan elastik, medan magnet paduan. Okay. So apa yang korang kena ingat sebab topik pertama, tolong ingat faktor meningkatkan daya ada tiga menambah arus bilangan litan dan juga magnet yang lebih kuat. Kalau kita nak ubah arah daya tersebut, kita boleh mengubah kedudukan sel kering ataupun kedudukan bateri dan juga change polarity of magnet tukar kutub magnet. Okey, subtopik kedua pun tidak ada formula sebab subtopik kedua adalah aruhan, penghasilan DGE aruhan kena ada perkataan aruhan itu wajib aruhan ini. Okey, berentasi konduktor, bagaimana kita nak menghasilkan DGE aruhan? Ada dua cara. Apabila terdapat gerakan relatif antara konduktor dan satu medan magnet. Itu cara pertama atau atau cara kedua konduktor berada dalam medan magnet yang berubah. So ini cara pertama gerakkan wayar di antara magnet ataupun gerakkan magnet di dalam gegelung. So dalam satu topik kedua memang tak ada formula tapi korang kena tahu ada dua hukum. Hukum Faraday berkaitan dengan magnitude. Ada tiga faktor untuk hukum Faraday. Okay, nak tahu hukum Faraday senang je tengok galvanometer sama arah dua-dua kanan ataupun sama arah dua-dua kiri dia adalah hukum faraday. So ini faktor untuk hukum faraday, tambah laju lilitan dan juga kekuatan magnet. Satu lagi adalah arah pemesongan galvanometer ni. Arah ini ditentukan melalui hukum lens. Okey, arah arus aruhan mengalir pada arah menentang perubahan flux magnet. Okey, so kalau dalam bahasa Inggerisnya kita panggil direction of induced current always flow oppose the change of magnetic flux that cause it. So macam nak bezakan arah, macam nak dapat arah yang berbeza, kita boleh tukar dua perkara, tukarkan kutub magnet yang digerakkan ataupun tukar arah pergerakan sama ada magnet tu masuk atau ditarik keluar. So tidak ada sebarang formula kerana formula memang untuk subtopik tiga. So untuk subtopik tiga, kita belajar transformer ada injak naik, ada injak turun, step up transformer dan step down transformer. Inilah formula yang diberi dalam senarai tadi. Dan korang boleh menggunakan formula ni dengan syarat transformer tersebut is ideal transformer, transformer unggul, tidak ada kehilangan kuasa ataupun tenaga. Dan kalau ada kehilangan, maka kita perlu mencari kecekapan ataupun efisiensi. Okay, ini adalah efficiency. Output over input. Berapakah kuasa yang keluar? Kuasa di gegelung sekunder bahagi dengan kuasa di gegelung primer. So, kenapa boleh ada tenaga yang hilang? Kenapa efisiensinya tidak dapat 100% ataupun kecekapannya kurang dari 100%? Okay, ada empat sebab di sini korang perlu hafal bersama dengan empat cara mengatasi. So, itulah dia untuk bab elektromagnet. Jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye.